Salam sejahtera semua. Nama saya Dinesh Kumar Ragu. Saya merupakan kreator untuk channel YouTube di Politika Macam Komen. Terlebih dahulu, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada anda semua kerana sudi join program sesi sembang santai TPMC 2 yang akan membincangkan isu krisis dalaman politik antara UMNO dengan Perikatan Nasional. Okey, jadi untuk sesi sembang santai ini, saya akan cuba untuk kupaskan isu krisis politik dalaman UMNO dengan PN dengan melalui format soalan. So, 4 soalan, saya akan cuba cover isu ini melalui 4 soalan yang saya akan tanyakan sebentar lagi. So, sementara saya tunggu lebih ramai orang masuk, saya rasa dah ada orang dah masuk, jadi saya boleh start live chat saya ya. Okey. Saya akan mula membincangkan isu ini dengan melalui soalan pertama saya, iaitu adakah keputusan UMNO meninggalkan Perikatan Nasional benar-benar muktamad? Pada pandangan saya, selepas meneliti perkara-perkara yang telah berlaku dalam UMNO semenjak 8 Julai, iaitu pada hari zahid umum UMNO keluar PN sehingga semalam, saya boleh simpulkan bahawa ataupun buat persepsi bahawa keputusan UMNO untuk meninggalkan Perikatan Nasional ini sebenarnya tidak muktamad. Ya. I mean, normally apabila sesebuah parti telah mengumumkan bahawa ia akan keluar daripada sesebuah gagasan, that means that is the end of it. The MPs will withdraw their support for the ruling government, for the coalition. If the coalition is a ruling coalition, then all the parties, ministers will resign from the government. Tapi dalam kes UMNO, kita melihat situasi yang sangat berbeza sekali, sebab walaupun Zahid Hamidi sebagai Presiden UMNO dah umum bahawa UMNO akan keluar dari Perikatan Nasional serta-merta, kebanyakan ahli Parlimen UMNO belum menyuarakan hasrat mereka untuk keluar daripada Perikatan Nasional secara terbuka. That means they still haven't withdrawn their support for Muhyiddin Yassin yet as MP. Dan juga ahli-ahli kabinet UMNO, di mana ada 9 orang menteri UMNO, tidak meletakkan jawatan. Sebaliknya, hari Rabu ini, mereka bersama-sama dengan ahli-ahli kabinet menteri yang lain telah pun menyuarakan kesetiaan mereka kepada Prime Minister Muhyiddin Yassin. That means basically UMNO takkan meninggalkan Perikatan Nasional from what we are seeing, sebab ahli Parlimen UMNO tak tarik sokongan, menteri-menteri UMNO pun tak keluar dari kabinet. So it is safe to assume that keputusan UMNO untuk keluar daripada Perikatan Nasional ni tidak muktamad lah. Sebaliknya, saya boleh mengatakan bahawa keputusan UMNO untuk keluar dari Perikatan Nasional yang diumumkan pada 8 Julai itu tidak lain dan tidak bukan hanyalah satu gimmick oleh kem Zahid Hamidi untuk menyuarakan ketidakpuasan mereka kepada kerajaan. Kenapa saya mengatakan sedemikian ialah kerana walaupun Zahid Hamidi telah mengatakan bahawa majoriti ahli Majlis Kepimpinan Tertinggi UMNO bersetuju untuk keluar daripada Perikatan Nasional, namun pada sesi wawancara yang diadakan oleh Berita Harian pada 9 Julai bersama dengan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob yang juga merupakan ahli MKT UMNO, beliau mengatakan sebaliknya. Beliau kata, sebenarnya ahli Majlis Kepimpinan Tertinggi UMNO majoriti ahli MKT tidak bersetuju untuk UMNO keluar daripada Perikatan Nasional. And then, saya rasa anda semua ingat lagi ya, awal minggu ini Tan Sri Anwar Musa, Menteri Wilayah Persekutuan, dia ada share satu audio clip. Di mana Tajuddin Rahman mengatakan bahawa keputusan UMNO untuk menarik diri daripada menyokong Muhyiddin Yassin bukanlah keputusan Perhimpunan Agung UMNO yang diadakan pada akhir Mac tahun ini, iaitu UMNO kekal bersama PN sehingga Parlimen dibubarkan. So, apa yang Tajuddin Rahman cuba cakap dalam audio clip yang di-share oleh Anwar Musa adalah UMNO's original decision, iaitu yang dibuat pada PAU UMNO pada bulan Mac, ialah UMNO akan bersama dengan Perikatan Nasional sehingga Parlimen dibubarkan untuk PRU 15.
bukannya menarik sokongan in the middle of the road. That was never the intention. So, and then saudara pun, kawan-kawan pun juga kena ingat ya, pada hari sebelum pengumuman zahid, 38 ahli Parlimen UMNO telah menyeru agar Zahid Hamidi meletak jawatan kerana kes-kes mahkamah yang dihadapi beliau. So from all these things that we have observed from the July 8 until now, I think it is safe untuk saya untuk membuat andaian bahawa keputusan UMNO ini tidak muktamad dan saya rasa tidak harus diambil secara serius. For me, it's merely a political gimmick. Okay. Saya akan pergi ke soalan yang kedua itu. Adakah kedudukan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri terancam? Okay. Kedudukan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri hanya akan terancam sekiranya majoriti ahli Parlimen UMNO menarik sokongan mereka kepada beliau. Sehingga kini, kita belum melihat situasi sedemikian. Malah, Peguam Negara pada 8 Julai telah mengatakan bahawa Tan Sri Muhyiddin Yassin akan kekal berkuasa sebagai Perdana Menteri Malaysia kerana belum ada fakta-fakta jelas yang menunjukkan bahawa Tan Sri Muhyiddin Yassin telah hilang kepercayaan, telah hilang sokongan majoriti ahli Dewan Rakyat. He's saying that there is no clear evidence to prove that the Prime Minister no longer commands the support of the majority of the House members. So, bagi saya, kedudukan Tan Sri Muhyiddin sebagai Perdana Menteri tidak terancam. He's safe for now. Tapi ianya tidak bermaksud bahawa sokongan yang diterima oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin di Dewan Rakyat tidak boleh dicabar. Malah, ahli-ahli Parlimen can opt untuk call for vote of no confidence, undi tidak percaya. Tengok, untuk test sama ada betul ke Tan Sri Muhyiddin Yassin mempunyai sokongan majoriti ahli-ahli Dewan Rakyat. If he has, then he will stay as the Prime Minister until the Parliament is dissolved for PRU 15, or else it is very likely yang beliau kena letak jawatan dan the position might go to someone else. Maybe seorang ahli Dewan Rakyat yang boleh command majority support ahli-ahli Dewan. Or maybe timbalan Perdana Menteri beliau itu Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob. Okay. So that is the second question. So the third question, I think which is the most important question lah. Mengapa Kem Zahid menentang Perdana Menteri dan juga Perikatan Nasional? This is the most important question. Okay. Ada dua sebab. Pertama, Kem Zahid tidak mahu UMNO dikaitkan dengan kegagalan Kerajaan Perikatan Nasional dalam membendung COVID-19. UMNO especially Kem Zahid, mereka tahu bahawa this government ni dah mula dibenci rakyat. It is very very unpopular. Dan mereka juga sedar bahawa parti mereka sendiri iaitu UMNO sedang dicemuh oleh rakyat. Sebab Menteri Kesihatan orang UMNO dan Menteri Mosti iaitu Menteri Penyelaras Program Vaksinasi Kebangsaan juga orang UMNO. And people are very angry that the government is not trying hard to bring down the daily COVID cases, and at the same time they are angry that the national vaccination program is very very slow. So mereka ada valid reasons untuk marah terhadap UMNO. Dan Kem Zahid perasan bahawa rakyat dah marah kepada UMNO. Dan UMNO bimbang bahawa sekiranya UMNO especially Kem Zahid bimbang bahawa jika mereka terus kekal bersama Kerajaan Perikatan Nasional sehingga kerajaan ini sehingga Parlimen dibubarkan untuk PRU 15, mereka takut yang mereka tidak akan dapat sokongan. They fear that they will lose seats and they will no longer form a new government after the PRU 15 ends. That's the reason why mereka sekarang macam beria-ia nak tinggalkan kerajaan ini. Sebab kedua ialah Kem Zahid, di mana kebanyakannya mereka merupakan ahli-ahli kluster mahkamah, mereka marah dengan Perdana Menteri dan juga Kerajaan Perikatan Nasional ini kerana mereka merasakan bahawa kerajaan ini
tidak membantu ahli-ahli dalam kem Zahid yang sedang berhadapan kes mahkamah. And by the way, who am I talking about? I'm talking about Zahid Hamidi himself, Najib Razak, Kunan, Aziz Rahim dan juga Ahmad Maslan. And by the way, nak cakap pasal Kunan, as for yesterday, he's officially out of the cluster mahkamah. I mean, I hate to see this happen, but unfortunately, it has happened. So, mereka marah lah dengan Kem Zahid ni marah dengan Zahid Hamidi, marah dengan Muhyiddin Yassin kerana kerajaan ini tidak membantu mereka yang sedang berhadapan dengan kes mahkamah. Malah Ahmad Maslan sendiri pada awal tahun ini, kalau tak silap Januari beliau mengatakan bahawa kerajaan Perikatan Nasional menyambung amalan kejam kerajaan Pakatan Harapan dengan menindas ahli-ahli Kem Zahid ini dengan tuduhan-tuduhan mahkamah. They accuse Perikatan Nasional as being as cruel as the Pakatan Harapan government. So inilah dua sebab yang saya nak bincangkan kepada anda. Satu, Kem Zahid tidak mahu nama UMNO dibusukkan kerana kegagalan kerajaan Perikatan Nasional dalam membantu COVID. Kedua, sebab Kem Zahid ini marah kerana kerajaan ini tidak membantu mereka yang terlibat dengan kes-kes mahkamah. Okey. Sekarang saya pergi kepada soalan yang keempat dan yang terakhir. Adakah UMNO menembak kaki sendiri dengan mengambil keputusan untuk meninggalkan PN serta-merta? Are they shooting their own foot by calling for an immediate exit from Perikatan Nasional? In my opinion, yes. Kerana tindakan pemimpin-pemimpin UMNO, especially mereka daripada Kem Zahid ini, telah membusukkan nama parti. It really damaged the name of the political party. Rakyat kini melihat UMNO sebagai sebuah parti politik yang tidak bertanggungjawab, penakut dan tidak bersimpati dengan kesusahan rakyat. Kerana di saat rakyat sedang menderita akibat wabak COVID-19, pemimpin-pemimpin UMNO dilihat masih boleh berpolitik. It is as if they don't care about the suffering of the people and they keep on politicking until they get what they want. Dan ini telah membuatkan ramai rakyat Malaysia marah dengan UMNO. Saya pasti even penyokong-penyokong akar umbi UMNO pun tidak suka dengan apa yang telah dilakukan oleh Kem Zahid. Yang dilakukan oleh Kem Zahid, sorry. Satu Kem saja, bukan dua-dua. Bukan Kem. So they are the supporter Malaysians are very angry with UMNO right now. So basically what I can say is that memang dah tembak, memang UMNO already shot their own foot sebab nama parti dah busuk dah. Itu satu. Image parti terjejas di mata rakyat. Lagi satu ialah tindakan terburu-buru Kem Zahid untuk keluar daripada Perikatan Nasional akan berpotensi untuk menjejaskan hubungan antara parti-parti komponen Barisan Nasional. That means with MCA and MIC. Saya tidak pasti sama ada anda semua perasan ataupun tidak, tapi sejak kebelakangan ini kita dapat melihat pemimpin-pemimpin MCA dan MIC mula melawan UMNO, especially the Kem Zahid yang selalu duk mengkritik kerajaan sedia ada. Mereka merasakan bahawa apa yang Kem Zahid ni sedang buat itu melaga-lagakan itu dengan mencari pasal dengan kerajaan persekutuan, kerajaan Perikatan Nasional ini tidak memberikan manfaat kepada kedua-dua parti ini. Sebab mereka bimbang bahawa image Barisan Nasional overall akan terjejas kerana politicking yang dibuat oleh UMNO. Plus, pemimpin MIC dengan MCA yang menyandang jawatan menteri pun, to be honest, mereka tak nak join UMNO untuk resign. Malah mereka already wise out already yang mereka kekal dengan Perikatan Nasional sehingga parlimen dibubarkan. And they don't like what Zahid is doing right now because it is very likely yang Zahid mungkin akan desak Barisan Nasional, bukan saja UMNO tapi Barisan Nasional secara keseluruhannya untuk keluar dari Perikatan Nasional. And I think MCA and MIC, they don't want that to happen. So that is why they have been openly defying the Zahid camp in UMNO. Actually, ada satu lagi yang saya nak bincangkan dengan anda semua.
for the past few months, ever since UMNO umumkan di Perhimpunan Agung mereka pada Mac bahawa parti mereka akan meninggalkan Perikatan Nasional apabila Parlimen dibubarkan, I've been thinking, like, bagaimana UMNO akan berkempen PRU 15 nanti by being separate from Perikatan Nasional. I mean, mereka ingat bahawa campaigning will be normal when they are out from Perikatan Nasional. You know, like, they think that it will be no longer be burdensome for UMNO to campaign under Perikatan Nasional. But the truth is, it's not going to be easy. Sebab, apa idea yang boleh dijual oleh UMNO kepada rakyat? Adakah UMNO akan mengatakan bahawa, oh, kerajaan Barisan Nasional akan menjadi kerajaan yang lebih baik daripada kerajaan Perikatan Nasional? How can you do that? Sebab kamu merupakan sebahagian daripada Perikatan Nasional. Parti-parti kamu merupakan sebahagian daripada acuan yang telah mereka Perikatan Nasional. You are part of Perikatan Nasional. So how can you distinguish your party as different from Perikatan Nasional when you used to be part of them? And then, kalaulah dalam tempoh berkempen PRU 15 tu, UMNO cuba portray diri mereka sebagai parti yang berjaya melawan COVID pandemik ini. Mereka cakap, oh, actually we did most of the job, but we tried this and that, but we couldn't get things done. We couldn't fix the COVID situation because halangan-halangan daripada menteri-menteri lain di Perikatan Nasional. That kind of propaganda will never work dengan rakyat. Sebab kenapa? Sudah menjadi lumrah politik dunia apabila sesebuah negara itu berjaya mengharungi sesebuah tragedi. Tak kira sama ada perang saudara, krisis ekonomi, ataupun wabak penyakit, kebanyakan kredit akan pergi kepada Perdana Menteri sesebuah negara dan juga kerajaan yang dipimpin oleh Perdana Menteri itu. So in Malaysia case, as soon as our country managed to go through this pandemic, most of the credits will go to Muhyiddin Yassin and also the Perikatan Nasional. Jadi UMNO dah tak boleh ambil, UMNO cannot take most of the credits. Malah, sekiranya mereka melakukan sedemikian pada PRU 15, there are high chances yang pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional akan menyangkal apa-apa saja yang dikatakan oleh pemimpin UMNO. Like, oh no, they didn't do most of the work. It is us. It is our government that did most of the work. They're merely piggy riding on our efforts. Besar kemungkinan mungkin pemimpin Perikatan Nasional akan mengatakan sedemikian. So basically, it is a really bad move pada pandangan saya. You know, malah it is a bad move for UMNO to completely dissociate itself from Perikatan Nasional. Plus, kita pun perlu tanya kepada diri kita, adakah MCA dengan MIC akan menyertai UMNO dengan bertanding sebagai BN untuk PRU 15? Ataupun adakah kedua-dua parti ini akan kekal bersama dengan PN? Kerana kerajaan PN lah yang memberikan peluang kepada kedua-dua parti ini untuk mentadbir Malaysia dengan memberikan jawatan menteri. We have to think about that as well. And also kita pun kena fikir, what if in future masa PRU 15 nanti ada pemimpin-pemimpin UMNO yang akan menyarankan agar UMNO kekal bersama dengan UMNO dengan Barisan Nasional kekal bersama dengan Perikatan Nasional untuk PRU 15. There are a lot of things that we need to think about. You know, politics ni kita kena faham lah. It is very unpredictable, you know. People say this now, but then in future other things might happen. So hari ni UMNO akan kata, oh, kami nak keluar daripada Perikatan Nasional, kami nak berkempen secara berasingan untuk PRU 15. Tapi tengok-tengok, bila Parlimen dibubarkan, ada pula pemimpin-pemimpin UMNO yang cakap, oh, why not kita bekerjasama why not kita kekal dengan Perikatan Nasional untuk PRU 15. Who knows, things might happen. So, setakat tu saja perbincangan saya. Saya rasa saya dah cover kesemua 4 soalan. I think I already covered all 4 questions, yeah. So, saya ingin menyimpulkan sesi TPMC ini dengan mengatakan bahawa UMNO, terutamanya Kem Zahid, mengambil keputusan untuk meninggalkan PN
bukanlah kerana mereka ingin bersolidariti dengan rakyat yang murka dengan apa yang dilakukan oleh Kerajaan Perikatan Nasional, tetapi it is just a merely political decision, a faction punya decision, bukannya keputusan UMNO secara kolektif. It is a faction decision, itu faction Zahir. So ada beberapa reason lah, like Kem Zahir nak keluar daripada UMNO sebab mereka pengecut. Let's call a spade a spade. Mereka adalah pengecut yang tidak mahu mengambil tanggungjawab atas kegagalan kerajaan ini dalam membendung pandemik. Kedua, mereka marah kerana kerajaan ini tidak membantu ahli-ahli kluster mahkamah, Dr. Bakunan, Zahir, Isa Samad, Ahmad Maslan dan Aziz Rahim. Dan ketiga, they are overconfident that their premature exit from Perikatan Nasional is a successful strategy that can help Barisan Nasional to win PRU for 15. The truth is not. At this point, I will say that even if they campaign separately, the chances of them winning Putrajaya will be like 50-50. Yeah. So that is all I wanted to talk about isu ini. Jika ada soalan-soalan yang saudara ingin, kawan-kawan ingin tanyakan, sila tanya. Saya akan cuba sebaik mungkin untuk bertanyakan soalan ini. Anda boleh bertanyakan soalan ini dalam bahasa Melayu pun boleh, bahasa Inggeris pun boleh. So you can ask your questions. I will try my best to answer them. So yeah, already got one question already. Daripada Encik Sivarajan Arumugam, did UMNO play the double-edged sword by threatening to withdraw support from PN to nego better positions in government? That is one of the reason. That could be one of the reason. Yeah, I mean, I agree with Mr. Sivarajan. I'm so sorry that I didn't raise it in this live chat. Yeah, it could be that UMNO is purposely playing a double-edged sword by threatening to withdraw support from PN so that they can nego better position in government. As a matter of fact, since last year, UMNO has been complaining a lot that they are not being rewarded well under this government because they are the largest partner for Parti Perubumi in Perikatan Nasional. As a matter of fact, Langkah Sheraton that took place in late February last year will fail without UMNO support. So they feel that since they helped Muhyiddin Yassin and Azmin Ali to form this government, they felt that they should be rewarded more. But unfortunately, they were only given 9 ministerial positions. They felt that they should be given the Timbalan Perdana Menteri position since last year. So that is why from last year till now you see that they keep on asking, hey, how come you only be given a senior minister position? Why not Muhyiddin Yassin didn't appoint a deputy prime minister? So I think Muhyiddin Yassin, he thought that he can avoid appointing a deputy prime minister from UMNO, but then the moment when Zahid made that press statement in early morning 8th of July, I think Muhyiddin Yassin like give up already. Oh my god, I cannot keep ignoring this whole idea of appointing a deputy prime minister from UMNO, so better we appoint one now, or else Zahid's camp is totally going to exit the government. So yeah, I do agree with Mr. Sivarajan that yeah, UMNO did play the double-edged sword. Yeah. So any question else? So we got a comment from Casey Chiang. Kekal PN better for MCA and MSA. Yeah, I do agree with you, Casey, because Barisan Nasional has become a very toxic brand thanks to UMNO because of the numerous corruption cases that BN faced when they were in power before they were kicked out in GE14. So since BN has become a very toxic brand, it is wise for them to stay with Perikatan Nasional, because after all, Perikatan Nasional give them all the ministerial appointment, and plus, if MCA and MIC stay with Perikatan Nasional, they can get government resources for them to be used during J15. I mean, come on. Pernah tak parti-parti kerajaan pemerintah tak pernah guna sumber kerajaan? Of course lah, mereka guna. So it is better for MCA and MIC to stay with Perikatan Nasional so that they can get more resources to contest in J15. But then even if MCA and MIC stayed with Perikatan Nasional, I doubt that that Malaysian Chinese and Malaysian Indian voters are going to support them. Because why? According to Merdeka Center,
95% of Chinese voters voted for PH, and 70 to 75% of Indian voters voted for PH. So it is it is going to be very hard for MCA and MIC to win back voters from these two racial groups. I mean, even they try to brand themselves as the savior because, oh, we were part of the government that fought this pandemic through. I don't think so. It's going to. I don't think so that positioning themselves as part of the government that saved the community from the COVID-19 is going to help them to um, win votes for the next general election. As a matter of fact, I think it is very likely that not MIC, it's very likely that MCA might going to lose all of their seats. I mean, right now they have two seats, Air Hitam and another one seat in Johor. I can't remember. I can't remember what seat is that. They have two parliament seats, and it's very likely that they're going to lose both seats. I'm talking about MCA. MIC, it is very likely that I think it's like 50-50 for MIC. Maybe they can still keep that one seat that they already have in Tapa, or maybe they can add another 2 or 3 seats. But one thing for sure is that they're going to lose most of their seats, either in parliament level or in state level. Yeah. Basically what I'm saying is that kalau mereka menang kerusi pun sikit je lah yang mereka akan menang. Yeah. Sorry if my explanation is very confusing to all of you. Yeah. So, ada soalan-soalan lagi yang anda semua nak tanya? Is there any other questions that you guys want to ask? If there are no other questions, dan izinkan saya untuk menamatkan sesi sembang santai TPMC 2 ini. Kepada mereka-mereka yang join sesi live chat ini, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada anda kerana menyertai program ini. Facebook akan automatically save live chat ini, jadi so you guys can watch this whole session on other days, no problem at all. Facebook will auto save, dan saya juga akan share klip video ini dalam YouTube channel saya, tu di Political Macam Comments. So thank you so much for joining in, and don't forget to go to YouTube and subscribe to my YouTube channel, The Political Macam Comments. So that is all for me. Have a good weekend, everyone.